nampak sangat tu ciri-ciri dia atau keluh kes, apa Kelu ke apa ni keluh ki kisahkan rumah atau madrasah atau barang sebagainya daripada segala perhiasan ha. ni alat pekakah-pekakah kot -pekakah yang digunakan dalam rumah tu camca, perak ha, macam tu, alat pekakah-pekakah tu Langsir tak ada Kedah-kedah Malaysia-Malaysia tak ada ni Habis dekat pun Bandung Jauh lagi tu Turki tu Pemadani ni kalau naik kaki kita atas tu tenggelam ha, Macam tu maksud dia Pekakas yang diguna tu semua yang brand-brand Allah takut ni Kita cukup apa yang ada lah Tak usah lah lebih-lebih lah Daripada segala perhiasan dunia Yang membawa kepada takabur Lagi melalaikan dah hati Allah Hari-hari duk lap debu dia hmm, Tak ngaji lah kita Kan betul? Kereta beli besar Duk parking Nak berjalan takut calak Ada? Oh hujan Tanggup naik motor Tinggal kereta tu Kita jadi hamba kepada harta Betul? Ini berlaku Kamu sayang diri kamu ke Kamu sayang harta kamu? Ditanya dia kata Bukan ni Tak nak balik Kena basuh pula Merecik kena air hujan Kan seluruh orang duk ambil padi lah ni ha. Kereta baru beli Tutup dia Naik motor Basah pergi masjid Ada? Ha, ini jadi hamba kepada harta jadi kita tak sayang diri kita. Sepatutnya hafzun nafsi, pelihara diri kamu. Harta tak apa, dia tak ada kesan apa. Kita ni kalau kita demam, semayang kita tak sempurna, macam mana? Tangguk demam tak apa daripada kita kotor. Tu dia. Ini berlaku dalam masyarakat tapi bukan orang sini lah orang Afrika. Afrika Selatan ni pun tak mengaji melainkan hati daripada berbuat ibadat dan akan zikrullah daripada banyak zikrullah duk sapu-sapu tu sari-sari habis masa kalau kita lah kerja macam kami kerja ni Jumaat Sabtu duk kat rumah lap buang sarang labah tu habis semua rugi daripada berbuat ibadat dan zikrullah tu ya bukan kada kebersihan tu sama jangan bagi tumpuan sangat saya tak boleh pergi ni hari ni nak lipat kain banyak ni dia bagi alasan Ha hmm. jadi buat setakat mana yang mampu akan dia. maka ketahui olehmu bahawasanya orang yang alim itu apabila sudah tergelincir maka jangan engkau ikut akan dia aja. Hmm. Jangan ikut kita. Sebab itu kena buat pemilihan, nak pilih macam mana tengok kita Kena mengaji. Hmm. Ikut akan dia dan jangan engkau ambil agama kamu dan daripadanya jangan mengajar agama baca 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 kitab ini pengajaran ini sifat-sifat yang perlu ada dalam diri kita buang sifat mazmum ambil jangan ambil kat dia Allah kata kita sebut dan jauhkan olehmu akan dirimu daripadanya jauh jangan nak pergi kat dia nampak tak dan takutkan olehmu akan dia sabda Nabi SAW dan ulama ada pesan kalau kita nak kereta kita kita tengok kereta orang lawa ada lagi sifat dunia kat kita ini ciri yang senang kita nampak. Kalau kita lalu ke rumah orang, rumah orang besar dalam rumah kita, ada lagi ciri dunia. Eh, kalau aku ada rumah macam tu, seronok. Ada lagi. Esok tengok rumah orang yang besar pula, tak mau rumah tu pula. Itu sifat manusia. Tidak ada puas dengan apa yang Allah ada. Jadi, saya terdengar kemarin, ada dalam radio Aikim tu, dia kata tak silap lah. Kita bagi yang terbaik pada anak kita. Siapa tak sayang anak angkat tangan? Nak mengaji sekali sekolah baik Baju raya cari yang terbaik ha? Kalau nyamuk gigit pun liga nyamuk tu Bukan liga anak tu ha? Sayang dekat anak bagi yang terbaik Apa yang rasa terbaik itu untuk anak Mak ayah yang fikir Anak tak tahu ha, Anak kalau tak bagi handphone Dia kata mak tak sayang lah. Tapi mak tak bagi handphone ada sebab lain Jadi kasih sayang itu dinilai oleh ibu bapa Untuk anak dia yang terbaik Maka Allah juga bagi kat kita Dia sayang sayanglah kita, Allah sayang kita Maka Allah bagi yang terbaik untuk kita Jadi itulah yang ada pada kita hari ini Itulah tanda Allah sayang kita Dia bagi yang tu sesuai lah dengan kita Jangan kita pertikai lah. Itu cara hati kita nak reda dengan apa yang Allah bagi Didik kita Jangan tak puas, tak puas Aku kan puas lagi ni ha. dia tak puas makan, tak puas Kadang-kadang ha. ha. dengan anak yang ada pun tak, tak nak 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 lagi Kadang-kadang harta yang ada nak nak lagi ha. Itu sifat-sifat orang yang termasuk dalam kategori ini. Jadi syukurlah dengan apa yang Allah takdir bagi dekat kita. Kemudian maka jangan engkau ikut akan dia dan jangan engkau ambil agama kamu daripadanya dan jauhkan olehmu akan dirimu daripadanya. Jauh jangan duk berurusan, makan minum, jangan berurusan dengan dia kecuali bila bertemu siapa bagi salam saja. Tapi lebih daripada itu nak buat baik jangan dan takutlah olehmu akan dia sabda Nabi saw dalam kitab Jami'us Sa'ir ihdiru zillatul alim fa inna zillatuhu tak apa ni tukab yakni takutkan oleh kamu akan tergelincir orang yang alim maka bahawasanya tergelincir itu dibalik akan dia atas kepadanya dia juga terkena Dahlah. Tok Guru tadi terbalik lah Kita pun pergi kawan kita, kita kena Dan di bawah kan Akan dia bagi muka Muka duduk di bawah Dan dicampak akan dia kepada pintu neraka jahanam Kerana dosa yang besar Yang ter Yang apa ni Terbit Oh tamar butoh ni Tamar maftuhah Kalau kita tulis biasa nah. Yang terbit daripada gelincir Orang yang alim itu tiada dapat hingga kerana ia ikutkan segala makhluk. Kita ni ada ilmu. Orang tak tahu. Kita ajak kita ni ikut kepada kebenaran. Tak, kita ajak orang yang tak tahu ni kepada hak lebih teruk. Ha, hak ni bahaya. Ha? Okay, ada siapa nak tanya apakah? Hmm, ada nak tanya ada soalan? Lah ni nak pukul sebelah lah. Empat minit lagi. Ya, ya, ya. Ya? Ya. Ya. Ada dua benda kebaikan. Kita belajar tengok dalam kitab Fiqh Alawiyat Dr. Yusuf Qadawi nah. Ya. Dia dua-dua baik. Mesti kalau kita belajar ekonomi dia ada kos lepas. Sampai banyak dulu kami mengaji di kuza, ada yang elektif tu kan ambil ekonomi asas tu dia ada kos lepas. Ha dua-dua baik. Dua-dua nak tapi dalam masa ni hak mana satu nak buat? Nah, ha? bila hak mana satu nak buat, hak tu timbang atas kaedah fiqhiyah. Ha dalam dua benda tadi ni ilmu dengan sembahyang menajat. Menajat ni ibadat. Mengaji. Hak mengaji tu hak tau dah ke dah lagi? Ha, satu. Kadang-kadang fardu kita ni nak pergi mengaji bab semayang, bab tajwid, Quran tak apa reti lagi ni. Kalau tidak rosak, hak ni munajat. Hak mana lebih utama dalam masa tu? Munajat ni tak buat dah ke buat lagi lepas ni? Ha, bincang timbang yang mana kebaikan kedua, kedua itu yang lebih berat untuk kita terima, yang lebih ringan untuk kita tinggal. Ha, muqaddamun. sebab itu dia panggil akhafu uh, ataupun dalam kitab yang lain tu akhafu yang paling ringan kita nak tinggal dari segi maslahah dia hak berat kena buat dulu ha, ilmu dengan munajat betul tak boleh kata munajat ni penting juga untuk bagi diri kita ni teringat Allah kalau duduk seorang-seorang pakai tak bangun dah bila buat ramai-ramai semangat hak yang mengaji pun sama juga tapi tak boleh tanya orang tanya diri kita masa tu hak mana yang lebih utama kita dahulukan Jangan tinggal ataupun tak Mungkin lepas ni kita buat cuma susun dari segi masa. Bila masa bertembung, kita atas diri kita kita tengok pertimbangan. Yang mana lebih aula, lebih kita utama masa tu. Ha, baik. Yang kedua, ada lagi soalan. Ustazah, kemarin kami ada mesyuarat tentang orang yang bagi pandangan sembahyang duduk atas kerusi tak sah, hanya duduk atas lantai. Ada orang tanya. Sebab ada seorang ustaz yang tulis ensiklopedia bid'ah ah, menyatakan al-qaidu kan. Yang semayang sembahyang duduk itu hanya duduk di atas lantai, di atas kerusi tak sah. Ha, kami pun bincang. Bincang-bincang bila tengok Nabi pun pernah sembahyang atas kuda, atas unta fi Duduk atas unta ataupun atas kuda sembahyang, maka kita sebut dalam bentuk Nabi Sulaiman sendiri masa tu ada kerusi, kan? Dia tengok alal kursi. Jadi disebut duduk ni tak kira duduk atas kaldai ke, duduk atas batu ke, duduk atas apa itu duduk di nama. Dalam hadis Nabi disebut dengan kalimah duduk oleh Sayyidina Ali sendiri cerita, maka duduk atas kursi itu sah. Sebab ada orang petikai kata tak sah. Cumanya dibincang nanti nak buat garis panduan sebab lah ni di masjid mana-mana pun duduk atas kursi ramai. Dan nak suruh duduk di belakang tak boleh sebab orang rajis semayang kadang-kadang dia duduk Hak malas mayang ni dia boleh berdiri tapi dia main lambat. Tak kena duduk orang kerusi ni duduk belakang. Ha, cerita pincang-pincang, dia kena duduk di sebelah sisi. Jangan duduk di tengah sebab bila duduk tengah kalau kerusi ni besar ni duduk dia seorang. Ni ni menjarakkan saf antara ni pun tak boleh. Keduanya dia boleh berdiri. Usali tu boleh berdiri, dia berdiri dulu. Jangan main mestak duduk dalam keadaan duduk ni usali tak boleh tak sah. Kenapa faham Ha, tapi nanti kita keluar keputusan saya baca nanti. Mama duduk ni boleh kek buah pelam lagi. Ha kan. Ha tapi mama tok kerusi ni tanggung tanggung boleh lagi. Tapi mama duduk usali dengan mayang duduk tak boleh tak usah mayang dah. dia. kena duduk berdiri dulu baca Fatihah semua masa nak rokok tak boleh dengan keadaan uzur dia tadi baru dia duduk. Orang yang macam ni pastikan kerusi dia tu jangan kerusi besar sangat. Sesuai untuk dia seorang dia kena duduk berdiri sama sof dengan orang macam ni ni garisan sof dia kena duduk sama kursi dia kena belakang sini sebab nak dikira sof tu dengan dia berdiri sebab dia boleh berdiri tapi kalau orang tu tak boleh dengan duduk saja maka sof dia dikira dengan belakang kursi ni dia duduk ni ha. tapi ada orang kata kursi dia tu kalau letak belakang macam ni dia ikut sof sama kan ganggu orang nak sujud belakang pula. Ha, banyak cerita lagi lah. Ha, ni kena kena hati-hati. Ya. Kadang-kadang kita kena faham kita duduk di masjid jangan penting diri kita. Jumaah ramai lagi nak ambil manfaat. Elok duduk, duduk di tepi, apa pun tak ganggu jemaah yang lain dalam sah. Nanti kita bincang detail lah benda tu nah. Tapi jadi satu fenomena di mana-mana masjid ada orang semayang atas kursi. Cuma ada segi fiqah kena faham. Ha, semayang kita tu sah ke tak sah? Ha, wallahu a'lam. Hmm. Tak ada soalan. Bagus ya, no? Oh. Tak ada ni. Nak tutup dah. Baik, Ustazah uh, cukup setakat tu lah. Mudah-mudahan kita bertemu lagi pada sesi yang akan datang pukul sebelah Apapun yang baik daripada Allah, kelemahan diri Ustazah sendiri. Kita tawakuf majlis kita pada pagi ini dengan sedikit doa dan tasbih